Gaming Freak Malaysia ada bawa masuk gaming chair untuk melengkapkan line up gaming accessory mereka. Di bawah saya yang kemek ni ialah gaming chair terbaru daripada Gaming Freak Malaysia, iaitu Gaming Freak Phantom Tron Professional Gaming Chair. Tentang penamaan untuk gaming chair ni, mungkin nama yang mereka nak letak ialah Phantom, dan disebabkan ini kerusi dan mereka nak ambil benda yang viral, nama yang viral, so mungkin mereka ambil daripada Game of Tron, letak benda ni sebagai Tron. Dan last kali untuk gamer tu dapat feeling professional, so mereka letak professional. At last jadi Gaming Freak Phantom Tron Professional. So dalam video kali ni saya akan review gaming chair ni. Jom! Okay, siap pasang untuk Phantom Tron Professional. Dah pasang gaming chair ni, dia ada bagi kita satu user manual. Ini kita panggil user manual lah, yang di-print daripada kertas A4. Tapi senang, nak pasang gaming chair ni senang. Gaming chair ni dia guna high quality PU, bukanlah kulit yang original. Tapi kita boleh nampak kualiti dia cantik. Dan dia punya berat untuk kerusi ni ialah 25 kg. So kalau kita nak pikul kerusi ni, boleh slip disk belakang kita. Tapi jangan risau, sebab macam kebanyakan gaming chair yang lain, dia datang dengan roda, dia datang dengan tayar dia. Ada 5 tayar yang diberikan, so kita boleh gerak ke depan, belakang, kiri, kanan dengan sangat senang. Setahu saya, Gaming Freak Malaysia bawa masuk yang berwarna hitam putih macam ni saja, dan bagi saya design ni sudah cantik, sudah nampak gaming. Kecuali ini lain biru kuning ni, what the heck tiba-tiba ada sini. Kalau hitam putih je dah kita nampak tema monokrom tu kan. Design memang dan satu lagi sementara saya ingat ni, saya bukanlah anti dengan dia punya logo, tapi kalau logo bapa besar macam ni memang tak cantik, dia bagi kita satu bantal sini yang atas ni untuk leher kita, dan satu lagi dia bagi bantal dekat bawah ni, kita boleh naik dan turunkan. Benda ni saya seriously puji. Dengan harga RM699 Malaysia saja, kita dapat satu bantal di leher dan satu bantal dekat bawah ni. Cuma design dia dekat bantal ni, dia punya logo ni bapak besar. Quiz untuk anda. Okey, sekarang dia pernah tanya dekat Gaming Freak Malaysia apa maksud logo mereka. Mereka kata alien. Tapi bila kita tengok terbalik, kita nampak macam kucing. Tapi sekarang bila saya tengok balik macam ni, saya nampak macam semut. Pada kacamata anda, anda nampak apa dekat logo Gaming Freak ni sebenarnya? Jom kita bincangkan di ruangan komen di bawah. Berbalik pada cerita design tadi, kita boleh tengok dia ada guna unsur benang-benang macam tu, so sangat cool. Dan dia punya seat tu macam racing, cuma dia punya bahu ni tak ke depan sangat. Bila kita duduk, kita still rasa ada support di bahagian bahu kita, tapi tak adalah sehebat macam racing chair tu. Dan dia punya armrest ni, saya betul-betul puji kali ni, sebab dia pakai 3D armrest. Kita bukan saja boleh tinggi, dan rendah kan, tapi kita juga boleh buat masuk dan keluar macam normal chair yang saya pernah review pada beberapa bulan lepas. Anda boleh klik di notification yang ada di belah atas kanan, di belah atas kiri. Then back seat untuk kerusi ni pun kita boleh jatuhkan. Kita dapat rasa. Okey. 180. Okey, back seat dia kita boleh jatuhkan mencecah mungkin hampir kepada 180 darjah. Bila kita dah jatuhkan mencecah 180 darjah ni, kita dapat rasa yang kerusi ni macam agak kurang stabil. Tapi seriously, saya cuba henjut macam ni, still tak jatuh lah. Saya tak pasti gamer mana yang guna sampai 180 darjah macam ni. Tapi untuk layan movie, saya rasa benda ni okey, ada function dia. Okey, kerusi ni pun kita boleh buat henjut. Kita boleh rocking atas kerusi ni, walaupun tak banyak lah, tapi still okey untuk kita buat macam kita layan anime ke, kita layan movie ke, layan YouTube ke. So kita boleh relax, boleh henjut-henjut, fikir-fikir macam tu kan. Tak ada bunyi pelik bila kita henjut kuat-kuat. Ketinggian tempat duduk kerusi ni juga boleh dilaras sehingga 80 mm. Tak adalah tinggi sangat, tapi saya rasa sudah cukup untuk ketinggian default meja yang dekat Malaysia ni. Span untuk kerusi ni juga agak tebal, tapi untuk tahu kualiti span dia, apa kata saya yang 83 kg ni naik dan lompat. Okey, secara kesimpulannya, dari segi design saya boleh kata design dia agak menarik, kecuali part yang biru kuning itulah. Dan dari segi harga dia, saya rasa sangat-sangat berbaloi. Anda bayar RM699, anda dapat satu gaming chair yang span dia pun agak tahan.
Sebenarnya saya masih semput sebab lompat tadi. Tapi anda boleh nampak sendiri kualiti span dia pun sangat okey. Dari segi fungsi, dia ada 3D armrest. Lepas tu dia boleh jatuhkan backseat sehingga hampir 180 darjah. Dan dia pun ada bagi 2 biji bantal kepada kita. Lepas tu dia bagi juga kerusi ni boleh laras ketinggian sehingga 80mm. Saya rasa fungsi dia memang superb, memang bagus. Apa-apa pun, review kali ini adalah review tak sampai 1 hari pun saya guna kerusi ni. Untuk tahu kualiti gaming chair tu sendiri, anda kena duduk, anda kena rasa sendiri, baru anda dapat feeling dia. Jika anda berminat untuk beli gaming chair ni, anda boleh klik link Lazada yang saya sediakan ataupun anda boleh PM WhatsApp Mona Lisa. Okey, itu saja daripada saya. Kalau anda suka dengan video ni, jangan lupa untuk tekan butang like, jangan lupa untuk subscribe channel YouTube Mona Lisa. Bereboh, jumpa lagi.